Kacang lupakan kulitnya. Dalam podcast KS Khairi Jamaluddin telah cuba membuat soalan provokasi kepada tetamu jemputan Saifuddin Nasution dengan melabelkan UMNO sebagai biawak hidup dalam kerajaan perpaduan. Malah KJ tanpa teragak-agak mendakwa orang Melayu sudah membenci UMNO. Tetapi cubaan KJ telah ditepis oleh Saifuddin dengan tegas dan menjelaskan dalam kerjasama politik istilah memikul biawak hidup adalah istilah yang salah. Saifuddin mengakui UMNO kini sedang bergelut untuk menarik balik kepercayaan orang Melayu. Tetapi beliau lebih selesa melihat UMNO sebagai partner in struggle. Bagi penulis, perbincangan antara KJ dan Saifuddin jelas menunjukkan perbezaan kematangan berpolitik antara mereka berdua. KJ melabelkan UMNO sebagai biawak hidup hanya berdasarkan kepada keputusan PRU15 dan PRN6 negeri. Manakala Saifuddin tidak melihat keputusan kedua-dua pilihan raya tersebut sebagai penanda aras kepada kekuatan sebenar UMNO. Beliau melihat UMNO sebagai sebuah parti yang masih mempunyai kekuatan untuk mengembalikan kegemilangan parti tersebut. Disinilah perbezaan antara mereka berdua. KJ hanya melihat apa keuntungan yang beliau boleh dapat dari parti yang beliau sertai, manakala Saifuddin pula melihat apa yang boleh dibantu kepada kawan yang sedang mengalami masalah supaya kekuatan bersama dapat dibina. KJ juga mendakwa orang Melayu sudah membenci UMNO dan keadaan itu sangat mustahil untuk dipulihkan semula. Tetapi KJ lupa pentas politik di Malaysia adalah pentas permainan politik persepsi. Sokongan rakyat kepada suatu parti politik boleh berubah sekiranya persepsi yang positif dapat dimainkan dengan baik. Kacang lupakan kulitnya. Dalam podcast KS Khairi Jamaluddin, telah cuba membuat soalan provokasi kepada tetamu jemputan Saifuddin Nasution dengan